Tuan-tuan, naklah doa berakhlak mulia, tapi kena baca depan cermin. Doa dia, Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khulqi. Tengok terjemahan dia. Ya Allah, seperti mana engkau elokkan rupa parahku, relokkan akhlakku. Dalam sehari, tuan-tuan tengok cermin berapa kali? Berkali-kali. Berkali-kali itulah baca. Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khulqi. Ya Allah, seperti mana engkau perelokkan rupa parahku, perelokkan akhlakku. Eloklah rupa parah kita. Semua elok. Semua hidup ni kan. Tak ada hidup tu. Eloklah. Salah Sayyidina Muhammad. Allah buat rupa parah kita memang elok. Kalau macam tu, ya Allah, perelokkan akhlakku. Jadi subhanallah, amalan tu, doa tu, elok kita amalkan, insyaAllah.